Sekali peristiwa yang Yesus berkata kepada orang-orang Farisi, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya siapa yang masuk ke dalam kandang domba dengan tidak melalui pintu, tetapi dengan memanjat tembok, ia adalah seorang pencuri dan seorang perampok. Tetapi siapa yang masuk melalui pintu, ia adalah gembala domba. Untuk dia penjaga membuka pintu, dan domba-domba mendengar suaranya. Ia memanggil dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya keluar. Jika semua domba telah dibawanya keluar, ia berjalan di depan mereka, dan domba-domba itu mengikuti dia, kerana mereka mengenal suaranya. Tetapi seorang asing pasti tidak mereka ikuti, malah mereka lari daripadanya, kerana suara orang-orang asing tidak mereka kenal. Itulah yang dikatakan Yesus dalam perumpamaan kepada mereka. Tetapi mereka tidak mengerti apa maksudnya ia berkata demikian kepada mereka. Maka kata Yesus sekali lagi, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya Akulah pintu kepada domba-domba itu. Semua orang yang datang sebelum aku adalah pencuri dan perampok, dan domba-domba itu tidak mendengarkan mereka. Akulah pintu, barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat. Ia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Pencuri datang hanya untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Beberapa tahun lepas, saya pernah pergi ke Keningau. Saya pernah pergi ke Keningau untuk menghadiri satu mesyuarat. Dan semasa saya pergi ke Keningau, saya dapati beberapa meter ada satu gereja. Beberapa meter ada gereja lagi. Beberapa meter ada gereja lagi. Oh, Keningau ada banyak gereja. Oh, tapi kita ada banyak gereja dekat Keningau, tapi ada berapa banyak padri? Oh yo, tak cukup. Saya nampak seorang padri kadang-kadang kena jaga 50 lebih gereja kecil. Gereja kecil 50 lebih. Oh yo, kalau seorang padri kena jaga 50 lebih gereja kecil, memang boleh pingsan. Kalau kamu bayangkan, kalau setiap gereja tiba-tiba ada orang yang meninggal dunia, oh yo, nak pergi setiap gereja untuk buat upacara perkebumian, lagi pingsan. Kalau begitu macam mana? Itulah sebabnya hari ini kita diingatkan semasa kita merayakan Hari Gembala Besar atau Gembala Agung, di mana kita harus berdoa bersungguh-sungguh supaya kita mempunyai lebih ramai padri di kalangan kita. Kalau tidak, satu hari nanti misalnya kalau Negeri Sembilan hanya ada seorang padri saja, lagi pingsan. Bayangkanlah dari nilai ke Tampin berapa jauhnya kena pandu kereta. Sampai pun mungkin kena buat Formula 1 pergi sana untuk buat ke misa, kemudian pergi sana untuk buat perkara lain pula. Kalau seorang padri saja, lama kelamaan padri itu macam mana? Oleh itu kita lihat hari ini kita ada 2 orang sini, ada beberapa budak-budak sini, ada budak-budak sana sini. Kita mestilah berazam menangkap mereka dan menggalakkan mereka supaya mereka satu hari nanti mempunyai panggilan untuk mengikut gembala besar kita untuk menjadi seorang padri. Sebab kalau kita tidak berbuat demikian, kita biarkan saja dan sebagainya, kalau mereka sudah tertangkap, mungkin sudah terlewat
mungkin kita tidak ada padri untuk membantu dalam usaha kita untuk membawa berita baik. Oleh itu dalam misa hari ini mari kita merenung sebentar. Bacaan hari ini mengingatkan kita bahawa Yesus adalah pintu kepada domba-domba itu dan setiap padri mengikut jejak Yesus sebagai pintu kepada mengabal kita. Tapi kita hanya boleh mempunyai pintu yang bagus kalau kita mempunyai padri yang mencukupi. Kalau seorang padri kena jaga pintu untuk 50 gereja, macam mana? Satu pintu sudah susah, 50 pintu, tiba-tiba, sana ada perompak lah, sini ada pencuri lah. Seorang padri nak kerja sini, kerja sana untuk buat pun bukan senang. Kita nak senyum sikit lah. Oleh itu kita haruslah cuba sebanyak sedaya upaya untuk menggalakkan anak-anak kita supaya mereka satu hari nanti mempunyai panggilan dan mereka akan berusaha untuk menjadi seorang padri untuk memberi perkhidmatan kepada semua umat-umat di sini. Sebagai seorang padri memang bukan senang kerana kadang-kadang ada umat yang datang jumpa kita untuk memberikan meminta kita untuk memberikan perangsa dan sebagainya. Oleh itu seorang padri sememangnya tidak mencukupi. Gereja ini juga dua orang padri pun sudah tidak begitu mencukupi sebab kadang-kadang misalnya kadang-kadang ada umat datang jumpa Father George. Bila jumpa Father George, tiba-tiba ada cerita besar dan semasa cerita besar ada padri, ada umat lain yang datang untuk jumpa dia, ada cerita yang makin besar. Tapi masalahnya adalah masalah bahasa. Dalam misa hari ini, marilah kita cuba sedaya upayalah. Kalau kamu ada anak-anak sekalian, tolong jangan berdoa supaya anak orang lain menjadi padri dan anak sendiri tidak ada apa-apa. Kita mestilah menggalakkan anak-anak kita sendiri. Sebab kalau kita menggalakkan anak-anak sendiri satu hari nanti, kalau mereka menjadi padri, itu adalah satu perkara yang amat baik, ada satu hikmah. Oleh itu, marilah kita cuba menggalakkan anak-anak kita sejak mereka kecil. Jangan tunggu sampai mereka sudah besar, sudah ada kawan dan sebagainya. Mungkin masa itu sudah susah sikitlah. Kita cuba menggalakkan mereka semasa kecil supaya satu hari nanti kita harap kita memberi semakin ramai padri, bukan sahaja di Semenanjung, terutamanya di Sabah Sarawak. Sebab masa saya dekat di Keningau, saya lihat padri sana, macam Superman, pergi sini, terbang sana, pergi ke sini untuk buat sini. Dalam misa hari ini, marilah kita sedaya upaya menggalakkan anak-anak kita, bukan anak lelaki saja, tapi anak perempuan kita juga harus digalakkan supaya mereka satu hari nanti mungkin boleh menjadi sister kan. Dua pemudi di depan kita ini mungkin ada can. Oleh itu kita haruslah menggalakkan mereka supaya satu hari nanti mereka mungkin mendapatkan panggilan untuk menjadi sister juga. Oleh itu di dalam misa hari ini mari kita merenung sebentar dan meminta Tuhan untuk membantu kita supaya lebih ramai umat yang akan menjadi padri dan sister untuk bekerja di dalam ladang Tuhan.